Macam mana semua sihat hari ni? Sihat. Dah makan? Dah. Baiklah, sebelum kita bermula, cikgu nak semua beri tumpuan pada skrin ini kerana cikgu akan tunjukkan satu tayangan video. Pada pendapat kamu, apakah paparan video yang cikgu dah letakkan dalam VLE kita pada hari ini? Siapa boleh berikan pendapat? Video tu menceritakan tentang apa? Yes, Aminina? Rangkaian komputer. Rangkaian komputer. Baiklah. Sekarang cikgu nak kamu tengok dalam gambar ni. Okey, sila baca ramai-ramai apakah jenis gambar ni? Sistem rangkaian dengan wayar. Yang kedua adalah? Sistem rangkaian tanpa wayar. Dalam aktiviti yang ketiga, bila kamu dah membina, kamu dah jadi jurutera, kami semua mestilah nak tahu apa projek yang kamu dah buat, kan? Jadi dalam aktiviti yang ketiga, kamu akan buat aktiviti pembentangan. Okey, sudah bersedia semua? Sudah. Baiklah, kita akan pergi kepada aktiviti yang pertama. Okey. Baiklah, ketua kumpulan boleh serahkan peta benda tersebut kepada rakan-rakan yang lain. Kamu nampak tak ada gambar yang cikgu dah letak dalam VLE ni? Ada. Okey. Baiklah, cikgu hendak kamu isikan maklumat dalam peta buih tersebut. Cikgu beri masa dalam 3 minit. Kami warga sekolah ini telah berbincang, bermesyuarat dan mencapai kata sepakat untuk melaksanakan pembelajaran abad 21 mulai 2015. Keputusan dibuat selaras dengan hala 7 Jabatan Pendidikan Negeri Johor yang mengambil inisiatif mewujudkan Johor Showcase. Bagi melaksanakan pembelajaran abad 21, perkara utama perlu diberi perhatian iaitu ekosistem dan pedagogi. Pembelajaran abad 21 memerlukan guru yang kompeten. Dan bagi memastikan guru boleh menjalankan pedagogi abad 21, kursus-kursus jangka pendek bersama SIP dan SIC daerah telah pun dijalankan semasa cuti sekolah yang lalu. Kaedah pengajaran seperti kolaboratif, kooperatif, kaedah pembelajaran berasaskan permainan adalah diberi keutamaan kerana banyak elemen kreatif, kritis, kerjasama dan komunikasi. Dapat lagi rasa maklumat yang berfungsi. Kumpulan 2 boleh bergerak. Anyway, cikgu nak tahu, adakah buku sini tergolong dalam medium tanpa wayar atau dengan wayar? Tanpa wayar. Bagus. Okay, microphone, speaker dan headphone berwayar. Cikgu ada satu soalan. Soalan ni soalan untuk menguji minda awak. Okay, soalan cikgu. Baiklah, soalan cikgu. Pernahkah kamu berhadapan dengan situasi begini? Kamu pergi berjoging dan ternampak ada seseorang itu memakai headphone di kepala, tetapi headphone tersebut tiada wayar. Tapi berdasarkan apa yang kita belajar pada hari ini, headphone terdiri daripada medium rangkaian dengan wayar. Pernah tak kamu nampak situasi tersebut? Rizati, pada pendapat kamu, mengapakah situasi ini berlaku? Kerana medium rangkaian ada dua. Satu, sistem rangkaian berwayar. Satu lagi, sistem rangkaian tanpa wayar. Headphone juga ada dua jenis. Satu, berwayar. Satu lagi, tidak berwayar. Okey, tepuk tangan. Rizati berjaya menjawab soalan cikgu. Cikgu bagi reward dekat kumpulan dia. Kumpulan Rizati kumpulan 5. Jadi cikgu akan bagi token kepada kumpulan 5. Cikgu dah tetapkan tugasan mengikut kumpulan. Cikgu kira dalam kiraan 3, kamu boleh bergerak mengikut tugasan kumpulan 1, 2 dan 3. Sila sambungkan pencetak printer dengan komputer. Cetak peta buih dalam form VLE.
Nyatakan kebenaran sistem rangkaian dengan merujukkan kepada buku teks atau layari laman web. Beritahukan hasil kerja anda. Okey, apakah kumpulan kamu sedang lakukan sekarang? Kumpulan kami sedang membuat komputer yang tanpa wayar untuk kenaikan wifi kepada komputer. Okey, kalau tak ada switch tu, bekalan elektrik tak ada. Adakah pencetak ni boleh berfungsi? Ha, kerana apa tidak boleh berfungsi? Tak ada tenaga elektrik. Dia pun memerlukan wayar. Wah, bagusnya hasil kerja kamu kumpulan 3. Ha, bolehkah kamu terangkan apa yang kamu sedang lakukan sekarang? Kami sedang membuat model sistem rangkaian dengan wayar. Baiklah Izzati, apakah yang sedang kamu lakukan sekarang? Membuat printer. Adakah ini sistem rangkaian dengan wayar atau tanpa wayar? Sistem ini ialah rangkaian berwayar. Dan semua bahan ini dibina dengan bahan? Kita semula. Bahan kita semula. Bagus. Yang ni cikgu sangat tertarik. Ink dia dibuat dengan? Botol ubat. Okey, botol ubat. Bagus. Sangat kreatif. Kami sudah lakukan sistem rangkaian tanpa wayar. Okey, boleh jelaskan macam mana, apakah kegunaan sistem rangkaian tanpa wayar ni? Apa kegunaan dia? Sistem rangkaian tanpa wayar ni menggunakan layar internet, menggunakan data, gambar, layar internet. Kalau dalam kehidupan seharian awak, apakah sistem tanpa wayar ni yang awak selalu guna dekat rumah? Baiklah, kita akan mendengar pembentangan daripada kumpulan 1. Dipersilakan Eza. Hari ini kami akan membentangkan pencetak mini dan slide show kami. Pertama, jenis pencetak dot matrix. Kedua, jenis pencetak ini inkjet. Dan ketiga, jenis pencetak laser jet. Pencetak ini boleh berfungsi kerana dia ada Swiss tu mengalirkan electricity untuk menghidupkan cetak-cetak mini. Baiklah, kita telah mendengar pembentangan, kita telah melakukan aktiviti dan sekarang untuk menguji kefahaman kamu, cikgu nak semua murid boleh melayari VLE cikgu dan menjawab kuis TMK yang telah cikgu sediakan. Okey, boleh bermula sekarang. Okey, nak tahu tak markah masing-masing? Nah. Kalau nak, beri tumpuan anda pada skrin di hadapan cikgu ni. Okey, kita tengok siapa yang dapat betul semua. Okey, kita tengok siapa yang dapat markah penuh 5. Siapa yang dapat 4? Rahiza. Siapa Rahiza? Bangun Rahiza. Okey, berikan tepukan untuk Rahiza. Apakah formula yang awak boleh berikan kepada cikgu berdasarkan pelajaran kita pada hari ini? Yes. 5 Akram. Yes, cikgu. Boleh tak awak ajar kembali kepada cikgu apa formula yang awak dapat? 1, 2, 3. 5 rangkaian ada 2. Bagus. Dengan itu tamatlah pelajaran kita pada hari ini. Ada sebarang soalan tak nak tanya? Okey, tak ada. Berikan tepukan gemuruh untuk semua.